Tasing sawan mang sauro. Sai ne gran ba ha. Amang sa sawjak. Mom, lu su dong. Ba be. Hau tang nu bolong ro sa ba. Au yang bolong nei ni da ko. Cool interesting. Wa sa gam no sa ko ke no. Kai sa kham sa ji jin ding ha ga bu kham. I'm going to go to the house. So last good of my kangana. Same kata. Interesting, Nigrana. Oh, I got on the mask. Go over clay, cover a cotter. Cotter the hen. Mama? Cotter. My divorce keep a cat. Come on, or tondi grana. Bolongo, money, do I said? Come here, ba. E can I do? Oh, kisah asal tu, tak ikut kalau you. Ati, borok karma kay, oh kesarom deh. Oh, raya gitu. Tinggal. Tiga. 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 Tiga.